Okey, assalamualaikum YouTube. Okey, hari ni kereta aku ni week tau. Okey, macam nak tahu tanda-tanda dia first lah. Lampu meter semua menyala. Kalau start, lampu meter jadi malap tau. So, start pun bunyi tek-tek bunyi pada alternator. So, current tak cukup. Mana bateri dah weak. Okey, kita nak check sama ada bateri weak betul ke tak ataupun alternator yang rosak. Okey, mari sini. Okay. Kalau nak check sama ada alternator problem atau bateri yang weak. Okey, first kali korang kena bila kau dah jumpa bateri dah hidup, kau nak check sama ada alternator kau okey tak okey. Kau buka minus. Kau buka minus. Okay. Hidup kan? Maksudnya alternator kau okey. Tapi kalau kau buka minus ni, alternator kau engine kereta kau suruh mati, maksudnya alternator kau dah problem. So kalau macam ni, maksudnya bateri weak lah. Mesti lah ni alternator dalam keadaan yang baik. So bateri lah sekarang ni problem. Ini dah sebenarnya bateri. Okay, ini info yang boleh bantu korang lah. Boleh check sama ada bateri kau rosak ataupun alternator. Okay, itu je daripada video daripada aku. Harap korang boleh like, share, subscribe. Okay guys, assalamualaikum.